tangan. Okay. Alright, dia suruh cek krip putih. So kita alihkan. Mana krip? Oh, mak kau meletup kau krip putih. Oh my god, kepala aku. Oh jeez, kepala aku. Oh my. Hello, assalamualaikum and welcome back to my channel. So, hari ni kita akan bersambung di dalam Human Simulator. So, hari ni kita akan kembali ke dalam dunia Human Simulator kita ya. Kita sebagai alien dan menjadi manusia untuk mencari pekerjaan dekat bumi So, pekerjaan pertama kita yang hari tu, interview kita dah settle Kita dah settle, alright. So hari ni kita akan mulakan pekerjaan pertama kita, crane operator. Okay, crane operator. Just look at that. Alright. Handy job title crane operator. Okay. Lebih good control. Alright. So kita sebagai Encik Hugman, kita akan terus memulakan pekerjaan pertama kita di syarikat Handy Job application. Alright. So yeah, jom kita tanda tangan untuk kita mulakan pekerjaan kita. Alright. Let's do it, baby. Okay, yes, dia macam biasa, kepala dia mengangguk-angguk macam biasa. I don't know kenapa dia macam tu. Alright. Okay, so okay, kita baca apa yang dia tulis. Hugh, can you hear me there, Matt? Yes, I can hear you. Where I need to find mana? Oh my, Allahu Akbar. Oh sorry. Oh seriously. Oh. Jap. Oh, kepala dia sangat rumit dalam aku tak main. Hugh, kepala pandang atas Hugh. Okay, Hugh. Can you hear me, Jamet? Yes, I can hear you. Jap, kita tunggu kawan Mega tu kurang. Okay. No. Bukan ke sana. Okay. You see that camera? Okay, I see that. Yes. Atas sikit. No. Sini. Okay, pandang sana. Okay. Camera. Oh my god. Allahu Akbar. Okay, pandang camera. Yes, I can hear you. Shoot. Pandang. Ya, macam mana aku nak pandang? Yes. Okay. Sekejap, okay, kita kena pandang sana. Alright. No. Alright. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Huge. Yes. Aku rasa aku dah sakit hati and aku dah fed up. Yes. Okay, confirm kita akan terbengkalai sekejap lagi. Kepala dia, kenapa kepala dia macam ni? Why your head so like that, babe? Habis, meninggal aku. Okay, dia dah... No. Oh my god. Hugh, can you hear me? Yes, I can hear you, but my head is stupid. Hugh, cepat tolong. Meninggal lah macam ni. Tak, kenapa? La ilaha illallah, sampai bila kepala dia macam ni? Macam mana aku nak buat kerja? Sana. Geram pula aku tengok kau pandang sana buat apa. Okay. Settle pun. Okay. Good. Seem like that working. Just to confirm, I'm coming through a loudspeaker. Clear? Alright, I'm clear. I dengar you cakap. Cuma kepala I yang masalah. Okay. Look at the cabin camera for me, will you? Alright. Okay, camera. Look at the cabin camera for me, will you? Okay, pandang balik lagi sekali kamera bangang tu. Okay. I see you. Okay, great. Seems like that all working too. I've been watching you from that camera. So, if you have any issue, let me know. Okay, I let you know, man. Okay, so let me just refresh you on the control real quick. Look at the stick on your right, will ya? Right. Pandang bawah, dia suruh tengok stick Sekejap aku, oops, okay, pandang sana sikit. Okay, I see that.
that the main control stick that sent the trolley back and forth along the jeep. And she also allow you to rotate the crane. Alright. So benda tu adalah kontrol untuk kita memusingkan kontrol-kontrol apa yang ada dekat sini. Okay, seperti crane ni. So kita pusing. And now that the one of your left. One of my left. Oh no, jangan pandang ke sana lagi. Okay, kita pandang di sini saja. That one control the trolley motors and let you rise and lower the magnet. You bought of this to control the crane as well. Alamak. So kita kena control crane eh. Matilah kau nak control crane kau. Alright, alright. Lagi, lastly there your monitor. I'm gonna turn it on. Look at, see if it working. You will. Alright. So I see that it's working. Yes, cool. I can send info to the monitor through that monitor. So keep an eye it from time to time. Oh, and if you find you never having any trouble with the control, you can have a look at the instruction clipboard above your walkie-talkie and it will remind you how everything work. Mana walkie-talkie? Oh, tepi tu. Okay, I see that. So why don't you go ahead and get a feel for how she handle. Grab the right stick and see if you can get moving. Okay. Okay, nampaknya tangan aku dah mula bergerak. Alright. So grab. Okay, I grab. Okay. Okay. Okay, aku dah tahu. Okay, aku dah tahu. Aku dah tahu. Aku dah tahu. Okay, right. Rise and lower the magnet of the left. Okay. Nah, ah? Oh, shift. Okay, shift, shift. Okay, right in the middle and I see that magnet. Oh, alright. Oh, sorry. Oh my god. Oh, okay. Now we're in business. Okay. First thing first, there is important crate down in the offloading area. Okay. Can you see the red crate with a large white cross here? Okay, I see it. Okay. Okay. You see the head? You see my hand? You see my hand? Huh? You see my hand? Kenapa? Okey, okey, kejap. Bila aku angguk, please. Ah, macam tu. Bukan terpusing lah. Ilah, ilah. Kenapa kau terpusing kepala kau nak? Oh, jantan. That the one we need first. Be careful with it. We can afford to lose it. Alright, babe. Go ahead and pick it up using the magnet. Okay. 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 Alright. Check that, check that, check that. Go ahead and pick using the magnet. Oh, okey, okey. Okey, baru aku faham macam mana nak ambil benda tu. Okey, so dah dapat. Good work. Easy does it. Now pop that over the to the side. We be needing that a bit later. Okey. Okey. Carefully put it the zone A. Zone. Okey, I see that. Zone A. Okay, marilah mari kita membawanya ke sini ya. Kita menghantarnya di sini and then kita turunkan beliau. Okay, kita turunkan. Bang, salah. Oh my god. Oh, okay, kejap. Rupanya aku lupa nak betulkan tangan aku tadi. Okay, kejap eh. So kita dah. Alright. Okay, lepaskan. Ah, macam tu. Kalau kau tak lepaskan, macam mana kau nak turunkan benda ni sedangkan dia berjalan ke hadapan? Okay. On my side. Sini sikit. Okay, no. Alright. Okay, sudah lepaskan. Lepaskan. Okay. Turunkan tangan kita sebentar dan kita lepaskan. Okay. Kita settle kita punya satu barang kat situ. Okay, next. We're gonna need the following crate move off the ship, sending them through now. Okay, I sending. Did they show up on the monitor? Yes, I see that. Yes, I see. Serius lah, kena pandang. Aku cukup menyampah nak pandang benda ni balik tau. Kepala dia dah lah masalah. Tengok kau.
Kau tengok kepala dia. Okey. Dah, jangan lebih-lebih. Okey, angguk. Sekarang kau angguk je. Aku tak tahu kenapa setiap kali kalau aku angguk, dia akan jadi macam ni kepala dia. Okey. Tolong betulkan balik Hiu. Kalau tidak, kita akan kantoi Hiu, man. Kau kenapa pun masalah kepala kau? Kenapa kau tak ketatkan skru kau? Ilah. Stres aku macam ni yang main game ni. Tak perlu pandang sana lagi. Stresnya aku game ni. Kenapalah interviewer itu tak susah macam ni? Okey, kejap. Punyalah lama. Excellent. You can cycle through them by pressing the flashing button on the touchscreen. Use the touchscreen to cycle through them now. So you know which crate we need. Okay. Use the touchscreen to cycle through them. Now you can wish. Use the touchscreen to cycle through them now. So you know which crate we need. Okay. You can cycle as many times as you need if you forgot what you read after. Okay, baby. And go ahead and get the combination of crate into zone B for me here. Okay. So kita kena ambil crate yang dia nak. Okay, meninggal aku depan ni kan. Okay, kejap. Macam mana abangku maru naik atas ni. Okay. Kita kena naikkan atas ni ya. Lagi. Okay. Tukarkan ke tangan anda. Tukar tangan anda lah, kentut. Alright. Okay. Aha, kita kena naikkan dulu sampai atas. Kalau tidak, kita punya barang jahanam. Okay. Mari kita kembali ke tangan kita yang asal. Alright. Okay. So, aku rasa pekerjaan ni yang paling susah pernah aku buat . Okay, sekejap. Oh, sini sikit. Okay. Lepaskan sebelum apa-apa yang menjadi ya. Okay, turun. Mana dia? Okay, lagi sikit. Yush, tangan atas sikit. Okay, belakang, turun. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Okay, ke belakang sikit. Tak, ke belakang. Okay, tangan robot aku ni ada problem sikit. So aku rasa lebih kurang aku macam nak entak lebih kurang macam tu lah. Okay. Ke belakang sikit bang. Alright. Okay. Meninggal aku macam ni. Okay, kita dah dapat barang yang kita perlukan tadi tu. Okay, tarik sampai ke sini. Okay, sudah. Okay, chain the hand. Turun. And here we are. Okay. Change the hand. Meninggal. Okay, tangan di atas. Okay, sekarang kita akan cari warna biru boleh? Warna biru. Okay, tangan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Okay, yes. Okay, naikkan dulu. Naikkan tinggi sikit. Okay, kita akan cari crate warna biru. Yes, kita tukar tangan kita kembali. Kembalilah, percayalah. Mana aku nak penyepitkan le. Kentut mak dia. Lupa nak adjust tangan tadi, bang. Okay, bang. Sini sikit, bang. Okay, bang. Aku rasa ada problem dekat situ . Okay. Turun kan? Adakah kita dapat? No, lagi sikit. Okay, sikit. Okay, sikit. Alright. Okay, kita dah jumpa. Turun sampai ke bawah. Ya ilamuh. Okay. Yes, we did it, man. We did it. Okay. Gerakkan ke sini. Kita akan dapat benda-benda macam ni. Yes. Ya. Okay.
Okay, Hugh, kita akan turunkan. Kita akan turunkan barang yang kedua. Okay. And then out. No. Nah, atas sikit, Okay, lagi satu je. Kita kena cari benda yang berbintang eh. Benda yang berbintang. Lepaskan tangan tu. Okay, lepaskan tangan tu. Okay. Alright. Okay, pegang balik. Pegang. Okay, pegang balik. So, kita akan cari crate warna kuning. And here we do. And you wait it. Pecah. Okay. Okay, turun bawah. And yes, kita terlepas satu. Okay, next sikit. Okay, come on. Okay. Yes. No. Alright, belakang sikit. Okay, up. Sikit. Up. Okay. Lepaskan. Okay. Mari kita turunkan. Okay. Sudah. Kembalikan ke atas. Wahai Adinda. Telur. Okay. Kita dah settle 3 kotak. Marilah. Okay, lepaskan. Okay. Yes. Nice work. You real natural kid. Yes, I am natural kid, baby. Okay, then. First truck should be here in a few seconds. Once it pull up, load the purple crate. Okay. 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 No! Oh my god. What happened in my hand lah, wey? Kejap. Allah, okay. Masalah. Okay. Alright. So, abaikan kepala aku. Kenapa dia macam tu? Maaf. Aku belum nak betulkan lagi. Hey, what happened? And, yeah. Okay. Mari kita naikkan ke atas. Dan kita pulangkan dia ke sini, ke tempat yang kuning yang menyala-nyala itu. Okay. And here we done. Yes. Great. Now, this truck can take another important crate of your hand. Okay. Remember, the red crate with the cross, white cross, load it into the back of the waiting truck. Okay. I see, I know, and I betulkan kepala air dulu. Okay. Jom. Hugh, pandang depan. Hugh. Okay, kepala betulkan. And yeah. We take the red crate. And we load it into the lorry. Okay. And my mama tap, papa tap. Okay. Right then. Turun. Okay, kembalikan ke atas. Kembalilah kekasihku. Okay, yeah. No. Oh, yes. Yeah, I see it. I can take this anymore. Oh my. Okay, yeah. And hit. Oh, you right. Settle, baby. Settle. I love in up in. Okay, jangan leka, okay. Clockwork, you haven't let me down so far, kid. Keep it up. Alright. The next truck should be here any second. Give us a note when it turn up. Alright, next truck should be a second. Give us a note. When? Yes. Kenangguk ke? Seriously, ya. No. Yush, tolonglah betulkan kepala kau, Yud. Okay. Aku. Oh my god. Oh shit. Okay. Yush, pandang sikit atas. Pandang. Okay, pandang bawah. Pandang atas. Atas. Pandanglah kamera.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kenapa engkau tidak pandang kamera? Okay. And dah. Tak payah nak anggul lebih-lebih. Okay, good. This one also need a specific crate which should be located somewhere on the ship. Carefully find a white crate with a Che Del Tino and Sun logo on the ship. You may need to move some another crate to get it. Okay. And yeah. Okay. Jap. Okay, tukar tangan. Okay. Alright, dia suruh cek crate putih. So kita alihkan. Mana crate? Oh, aku meletup pun crate putih. Oh my god, kepala aku. Oh jeez, kepala aku. Oh my. The problem is kepala aku, okay? Okay. Tak cerita dia. Aku nak cari barang. Aku tak sangka boleh meletup . Okay, white crate. So we need to find the white crate. Where is the white crate? Mana white crate? Cari di mana kau pergi white crate? I don't see you anything. Mana dia? Okay, kita buang saja terus kontena ni. Dia tak penting pun pada kita. Sebab dia penting, dia adalah dia suruh cari. Okay, kena jumpa. Kepala aku. Oh my god. Oh my shit. Oh. Berhenti kepala tu berhenti. Okay. No, Hugh. Pandang depan, Hugh. No. Okay, guys. Seriously, aku fed up dengan kepala dia sendiri, okay? So, yes. Really stress. Okay, tapi tak apa. Kita dah jumpa, apa yang kita nak tadi tu. Kena jumpa dah crate yang dia nak tadi tu. Yes. Oh. Okay dah. Okay, I see that. Okay, turun kan. Alright, baby. Alright. Okay, naikkan sikit. Mari. Kita turunkan barang kontena putih. Dan kontena ini akan kembali ke lori . No. Depan sikit. Masjid. Oh, pegang balik. Turunkannya, brother. Okay. Tak center tu. Okay, jap. Tak sini sikit. Okay. Okay dah. Okay. And here we are. Yes, sudah one to go. The last truck should be here. In. Wait, hang on it. Okay. Aku akan tunggu. Hold everything, you. I've just been told that bloody safety inspector is on the premise, huh? Wait a minute. So, kenapa ada majikan, ada pekerja yang tak guna kat sini? So, yeah. The dog hand are all back from their lunch break and he probably try to blend it with them. Before we do anything further with the crane, I'm sending you the security footage from the camera cycle through and see if anyone look like dirty rat, will you? So cerita dia sekarang ni, bos aku punya, okay, macam aku punya supervisor ni, dia mengatakan adalah pekerja yang khianat dekat sini . So ya, yeah. Dia suruh cari yang pekerja macam lah nak, tapi macam mana semua muka macam lah nak aku tengok. I don't recognize him at all. That must be our guy. Yeah. So look, I leave it with you here. We are in serious breach of bunch of safety rig and we can't take another hit from this guy. Okay, I know you're in here and it only your first day, but take him out. Okay, so guys, so kau nampak tak kat situ, sebenarnya bukan aku yang buat kerja jahat . Aku punya majikan yang ku hajar kat sini . Dia suruh aku bunuh seorang pekerja kat sini, tapi masalahnya aku mana nampak, kecil-kecil je semua pekerjanya . Okay, right in the bottom. Semua sama, seriously? Okay. Alright. So kita kena buat macam nampak accident lah kat situ . Okay. So aku tak tahu yang mana satu. And that
So ni ah. Okey. Ayah. Bukan ah. So yang mana mak? Yang mana? Ni ke? Eh, yang mana satu ah? Aku dah tak pernah buat kerja macam ni. Yeah. Oh no, salah tangan. Dia suruh aku take him out. Yang mana satu eh? Oh. Macam tu ke? Okay. Ah. Okay. So dia suruh musnahkan pekerja. Musnahkan. Kau jangan macam-macam musnahkan. Dia suruh bunuh. Jangan. Bunuh bahaya juga. Okay. Dia suruh kita macam buat kemalangan terhadap pekerja yang pakai baju macam ni. So ya, kita baca dulu. Yes, great work kid. Great work. That show the mongrel. I have a little clean up crew put together. So what say we just keep this between you and me. So nampaknya ya, korang jangan ingat eh, kita kerja dengan majikan kita pun memang akan macam ni ya. Mesti ada rasuah. Perangi rasuah eh. Jangan tiru macam ni. Kalau ada tempat pekerja korang ada rasuah macam ni, tolong korang jauh daripada rasuah eh. Kalau tidak, nanti hidup korang merana. Now then, that take care of just one truck left to deal it. Bye, have a great time. Just give me a second. Okay, brilliant. Alright, there's something wrong with this Joker gearbox. So essentially he'd be able to stop his truck. We're gonna have to get creative and load up green crate. Kau langgar je aku punya barang. Jahanam kau. Mampus dia langgar lagi orang weh. Aku dengar suara tadi. Load that broken truck with a green crate from this ship with white marking. White marking. Okay, betul lah. Aku rasa ni kot. Him keep coming back around so you can try. Yes. So yes, lori yang dia kata ni ada masalah eh. Masalah dengan gearbox. So kita kena campak benda tu. Yes, yes. Lori jahanam, laju lori ni. Okay. Okay. First thing. Okay. Kita tunggu masa je. Tunggu masa tu lori pusing lagi sikit, kita lepaskan. Memang jahanam lori ni. Memang kena pukul lori ni dengan aku ni. Okay. Okay. Alright. Yes, kita settle. Fantastic. Yuri, one hell of the operator, kid. That a solid day work. Maybe you should come back full time. Hey. Okay, I leave it you. That is case there anything you want to do before finishing up. When Yuri done, go ahead and log out of your ship using N shift button. Ya, aku jumpa shift je. Mungkin tu kot. Okay. So yes, sebelum kita nak tamatkan pekerjaan kita, mari kita settlekan barang-barang yang bersepah ni ya. Okay. Yes, turun ke bawah. Dan kita tolakkan semuanya. Buang ke laut. Okay. Jap. Okay. Alright. Yes. Okay. Alright. Kita buang benda-benda ni semua. Kita boleh tolak dia. And yeah, untuk masa mengemas dia, perlu mengemaskan dengan bersih ya. Tata tertib dekat sini. Yes. Yeah. Okay. Benda-benda ni kena bersih kan? Yes, betul tu. Yeah. Jadi benda ni boleh. Okay. Oh my god, betul kepala. Oh my god. Oh, okay. Sorry. Oh, kepala dah terpusing. Kepala gue. Kepala dia lagi sekali. Terpaksa terpusing-pusing. Oh shit. Mampus. Ada mampus. Dah meninggal. Okay. Oh my god. Dah. Huge. Panah atas. Okay. Masuk okay. Pekerjaan kita pun dah settle kat sini eh. Kita dah buat kerja kita dengan baik sekali eh. Dengan ada rasuah lagi kat situ. Membunuh pekerja eh. Yang rasa pekerja tu macam membuat tai dekat situ. So kita terpaksa hapuskan pekerja-pekerja yang macam tu. So kita pun dah settle angkat barang kita. Dengan kepala aku terpusing-pusing.
So kita akan end shift kita sampai sini eh. Lagi aku teruskan lagi, kepala ini akan menjadi masalah pada aku ya. Yosh, pandang sini sikit aku cuk. Okay, pandang kat aku. No no, bukan pandang bawah, bukan pandang bawah. Okay, pandang kat aku sikit. Pandang bawah. Okay. Oh you, I love you, I love you. Okay dah. So kita akan end shift kita sampai di sini sahaja. Jika kita teruskan lagi, kita mungkin akan dapat musibah dekat sini eh. Okay, and just back to the office. And here we are. Kita dah sampai pejabat kita. So kita akan tengok kita dapat trofi ya. Trofi yang kedua kita. Alright, trofi pertama kita, kita kerja sebagai crane. So dia ada nombor kat sini, nombor 88. So dia macam ada makna dekat situ eh. Dia ada makna macam yang itu punya map ni sini. Okay, ini 37 88. So dia macam password lah. So aku tak boleh tengok macam ni keluarga, gambar keluarga dia. Okay, please tolong ada siapa-siapa kalau boleh tolong buang gambar ni. Aku tak boleh tengok anak bini aku macam ni eh. Muka sama, ada berbulu pula tu. Kalau laki tu tak apalah juga. Halah. Okay, crane operator kita dah settle hari ni. Okay, so kita ada lagi dua pekerjaan lepas ni eh. Kita akan menjadi security guard, pekerja yang sangat dinanti-nantikan. Yeah. And nuclear technician, I don't know. So dia lock lagi sebab kita belum buka yang security guard lagi kan. So kita akan terus mainkan lagi selepas ini. So for now, kita sudah settle kerja dekat crane operator. Ya, yeah, not bad lah pekerjaan dia. I love it. Cuma masalah dia kat sini, kepala dia agak bengong sikit kat situ. Bukan bengong, terlalu bengong sekali aku rasa kat situ. And so guys, so kita akan akhirkan video kita hari ini, pekerjaan kita juga hari ini sebab kita sudah settle. So kita akan teruskan pekerjaan kita, the security guard ni, the next video, okay? So guys, jangan lupa subscribe and like this video and share this video, okay? So aku harap korang semua harap sukalah dengan video the human simulator yang orang kata alien bengong sekali aku pernah jumpa dalam ni. Dia gunakan badan manusia tetapi masalah dekat situ kepala dia. Aku tak tahu kenapa kepala dia tak screw sangat. Kepala dia, dia tak macam tangan. Tangan tu simple and senang. Tapi bila kepala dia tu, aku gerak sikit dia terpusing-pusing teruk sangat tu. Dengan berlakunya letupan yang teruk sekali. Yes. I cannot lah macam ni. Okay guys, and yes, I see you in the next video. Ciao. And wait.